Saya ingin memulakan laporan ini dengan menjunjung titah kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong berkenaan darurat ekonomi dan kesihatan awam pada 12 Januari serta pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri pada 11 Januari tentang pelbagai bentuk perintah kawalan pergerakan termasuk PKP bersyarat dan PKP pemulihan bagi membendung wabak COVID-19. Kepada semua rakyat Malaysia dan para pelabur, sekali lagi saya ingin memberi jaminan bahawa pelbagai sektor ekonomi dan ekosistem kewangan tetap dibuka mengikut SOP yang ditetapkan. Anda masih boleh pergi ke bank dan institusi kewangan bagi menguruskan simpanan dan pelaburan anda seperti biasa. Kerajaan dan agensi-agensi berkaitan akan memudah cara dan memastikan keadaan pasaran kekal kondusif dan teratur dalam tempoh tersebut. Dan saya jamin bahawa ekosistem kewangan kita berdaya tahan dan mempunyai sistem pengurusan dan pengawal seliaan yang kukuh. Dari segi perniagaan dan ekonomi pula, sektor pembuatan dan perkhidmatan penting masih lagi dibenarkan beroperasi. Begitu juga dengan rantaian bekalan sektor-sektor tersebut. Kerajaan sudah memberi jaminan bahawa bekalan perlu atau essential akan dipastikan mencukupi supaya aktiviti ekonomi utama boleh terus berfungsi. Bagi pengusaha kecil dan mikro, gerai-gerai juga masih boleh dibuka dan beroperasi dalam tempoh ini walaupun dengan SOP yang lebih ketat. Contohnya, pembeli hanya boleh membeli secara bungkus ya, atau take away. Kita akan menjaga punca rezeki rakyat sebaiknya. Saya memahami bahawa keadaan yang kita hadapi adalah di luar jangkaan. Kerajaan telah berkali-kali membuktikan bahawa kita tidak akan berkompromi di dalam memastikan kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan dan ketahanan ekonomi.